Hai. Uh, untuk video kali ni aku akan cakap pasal uh, cara menggunakan Lightroom yang paling basic sekali. Adobe Lightroom ni adalah untuk kau manage, untuk kau organize dan untuk kau edit gambar. First kali kita buka Lightroom dan bila kau masuk Lightroom, aku suka untuk create new catalog untuk setiap projek yang aku buat. So contohnya aku create catalog dekat sini. Hmm... Lightroom tutorial lah. Macam aku, aku suka gunakan katalog uh, baru untuk setiap satu projek yang aku buat. Maknanya katalog tu aku akan simpan dalam folder yang sama dengan gambar raw. Gambar yang edit, gambar katalog, eh gambar edit, gambar raw. Katalog uh, akan disimpan dalam satu folder. So, uh, maknanya bila aku backup, aku akan backup semua sekali. Tapi ada juga orang yang buat macam uh, satu katalog untuk tahun 2020, 2019 satu katalog. Dia uh, terpulang lah Tapi aku suka buat Satu katalog untuk setiap satu projek So bila kau dah create satu katalog yang baru So memulai sekali yang kau kena buat Ialah kau kena import gambar Okay untuk import gambar Kau tekan import photos and videos So Dia akan keluar satu windows yang macam ni lah So windows ni Um, yang sebelah kiri ni, source dia basically macam semua gambar yang ada dalam harddisk kau. So, daripada C sampai aku punya server pun semua ada dalam ni. So, untuk contoh kali ni, aku akan import gambar yang aku buat, yang aku shoot untuk ebook aku. Alright. Okay. Uh, by the way, e e-book ni kau boleh dapat kau boleh download secara free dekat group Facebook. Kau cuma search learn.hafizuddinhamdan. Kau join group tu dan kau boleh download free je e-book ni. Yang tengah-tengah ni ialah gambar yang kau nak import masuk dalam library kau. So ni semua gambar raw dan am um, bawah ni ada jpeg. So jpeg ni aku tak nak tak nak import. So aku cuma tekan satu kat sini and aku tekan kat sini eh sorry ni hold shift ah uh, jap aku hold shift dan aku tekan ni so yang tak tick ni semua yang takkan diimport. Okey, add ni maknanya dia add gambar ni semua masuk dalam library. Move maksud dia a uh, gambar yang kau select ni akan di move ke folder mana yang kau pilih untuk kat sebelah kanan ni. Copy maknanya dia akan copy semua gambar yang kau pilih ni dan masukkan dalam folder apa yang kau nak dan copy SDNG maknanya dia copy ke dalam folder apa yang kau pilih uh, dan .dng bukan dot .nef atau dot .cr2arw bukan dia akan copy SDNG. So untuk aku, aku suka pakai add to library so gambar tu tak move mana-mana tak di copy dan menambahkan space dalam komputer aku so aku simply import je lah. Okay, so sekarang dia tengah importing ke dalam katalog yang baru aku create ni. Tapi kalau kau jenis macam am um, suka untuk ada satu katalog untuk tahun 2020 so maknanya dalam tahun 2020 tu kau akan ada banyak uh, gambar. Maknanya apa je gambar yang kau dah shoot on tahun 2020 kau akan create satu katalog untuk tahun 2020. So contohnya aku create uh, aku import gambar baru ya, daripada folder yang lain. So macam ni sekarang contohnya aku import gambar daripada pro Warner lah. So aku import gambar yang raw jelah eh. Hmm. Okey. So aku contohnya aku import gambar yang ni. Okay, macam kau tengok ah uh, ni sekarang kita ada dekat module library. Lab module library ni maksudnya yang library atas ni lah. Uh, modul library ni bukan untuk kau edit gambar Ini untuk kau manage dan organize gambar kau saja. So dalam modul library ni kau tengok sebelah kiri ni Ada dalam folder perwarna ada folder gambar So bila aku tekan gambar folder gambar ni dia akan keluar semua gambar yang dalam folder gambar Dan kalau aku tekan folder perwarna ni Dia akan keluar gambar yang semua dalam folder perwarna Ok yang sebelah kiri ni ialah navigator Navigator ni untuk kalau kau nak zoom certain area ke dia At least gambar apa yang kau Apa gambar yang kau pilih ha? Dia akan keluar dekat navigator uh, Lepas tu quick collection ni uh, Sekarang ni kosong Tapi kalau kau nak add certain gambar dalam quick collection Uh, kau cuma perlu tekan yang bulat atas ni And kau uh, tekan, tekan So dia akan terus masuk dalam quick collection And kau boleh save quick collection tu Contohnya kau nak tulis contoh ni ni best of 2020 ke Apa-apa ke, apa-apa yang kau suka lah Dan dia akan create satu collection untuk um, Untuk collection tu lah So bila kau nak access balik collection tu Kau cuma pergi kat tepi ni and dia akan keluar balik lah Alright. And then, uh, ini untuk grid view. Ini untuk loop view, maknanya uh, gambar lagi besar. Ini um, select, maknanya gambar apa yang kau select. Lepas tu, eh, sorry, gambar candidate kau boleh tukar. Alright. And then, uh, bawah ni kalau face detection. Uh, ini untuk, bukan face detection, macam macam dia akan kategorikan macam orang ni punya gambar dan muka dia benda satu. Aku tak pernah pakai lah. Kalau kat sebelah kanan ada histogram. Histogram sama macam belakang kamera kau kalau kau shoot pakai histogram. And then ada info sikit. Kau shoot at F berapa semua benda. And quick develop. ah uh, maknanya kalau kau nak um, kalau kau nak apply preset daripada sini pun boleh. Ah uh, nak tukar white balance pun boleh, nak uh, adjust exposure semua benda boleh tapi aku tak suggest edit dekat sini sebab kita akan edit pakai develop module. Alright. Okay. Ah uh, bila kau masuk develop module, develop module ni ah uh, ialah tempat untuk kau edit gambar. Maknanya kalau kau ada gambar nak edit, kau nak edit sekeping gambar, kau kena masuk dekat develop ni. Okey, dekat sebelah kiri ni ialah sama macam tadi, navigator, mana gambar yang kau pilih, dia akan keluar dekat sebelah sini. Ah uh, sebelah sini ialah preset yang kau yang kau ada lah. So contohnya kat sini aku ada pro warna, aku ada ah uh, pro cahaya. So preset ni preset ni aku jual dan kalau kau tunggu sampai habis video ni, aku akan bagi discount code um, untuk kau kau apply masa check out and ada 15% discount. Alright. Um, so kalau kau apply satu preset, contohnya macam preset ni dia terus dia terus jadi lah. Tapi um, kita reset. Tapi aku tak nak tunjuk aku pakai preset. And aku tunjuk macam mana nak adjust gambar tu Sini tadi macam reference Reference view Reference view maknanya Reference view ni kalau kau ada satu contoh gambar Daripada internet ke apa yang kau suka dia punya colour Kau boleh import masuk dalam library kau And kau boleh gunakan tu sebagai reference So kau edit sebelah sini Dan kau refer dia punya colour dia dekat uh, Sebelah kiri sini uh. So lagi senang untuk kau Tiru colour gambar yang kau suka daripada internet ke, daripada fotografer lain ke apa, tak kisah and then, uh, ni before after, maknanya bila kau dah apply um, sat, kau dah apply apa-apa dekat sebelah sini, contohnya kau naikkan exposure, so sini terang, ni after ni before lah, so basic lah alright ok, ni semua, yang bawah ni ialah semua gambar, kita pergi yang sebelah kanan, sebab sebelah kanan ni lah tempat yang kau nak edit gambar nanti Alright, jap ya aku close semua supaya senang. Bila kau edit gambar, first sekali ialah kau kena fix gambar tu dulu. And lepas kau fix, kau kena baru lah kau boleh um, adjust gambar tu punya color and then baru finishing. So fix ni macam maksud dia macam kau correct gambar tu, correct gambar tu di temperature yang sepatutnya, di exposure sepatutnya dan di contrast yang sepatutnya. So contoh sekarang aku nak edit gambar yang ni lah sebagai contoh kan. Okey, first sekali, um, atas ni ialah histogram Histogram ni, uh, kiri ni ialah dia punya black point Ini dia punya shadow, ini dia punya exposure uh, Highlight dan white point So, kalau kau nak adjust exposure semua kat sini pun boleh kat sebenarnya So, kalau aku drag macam ni, kau tengok dia punya uh, exposure pun naik Tapi aku tak suka untuk edit pakai histogram sebab Aku tak tahu asal, sebab macam pelik kat edit pakai histogram sebab Kalau pakai slider lagi lagi senang rasanya. Alright. Yang ini untuk kau crop gambar. Dia punya shortcut R. Dan kalau kau nak dia vertical ke horizontal, kau cuma tekan X je. Okay. And then yang ni untuk spot removal dia basically macam clone stamp dalam dalam Photoshop lah. So, kau nak clone kan muka, ada muka kat sini, kau cuma drag. Ha, tu ada dua muka macam tu lah contohnya. Alright, so kau boleh pergi kat history sebelah sini. Ni history ni, kau boleh back balik. Uh, dia, apa je yang kau dah buat uh, adjustment, dia akan keluar dekat sebelah history. So, kalau kau nak back, kau nak patah balik, kau pakai yang history kat sebelah sini. Alright, ni untuk red eye removal. Yang ni untuk gradient. Alright. Macam tu. So, kalau nak delete, kau cuma klik kat sini. And, kau simply delete. Ini radial filter. Kalau bulat macam ni. Dan, kalau kau nak... Terbalik kan kau cuma tekan Invert je kat sini So kat sini jadi gelap Kat sini jadi putih Alright Dan kalau kau nak adjust Kau boleh adjust kat sini Maknanya apa yang kau adjust Dia akan adjust dekat bahagian luar je Dan kalau kau tekan invert Dia akan adjust dekat bahagian dalam je So contohnya kau nak terangkan couple ni saja, Kau pakai radial filter ni And kau boleh terangkan ha, Macam tu So ikut kau lah nak terangkan macam mana Okay, tapi aku delete dulu. Alright. Uh, ini sama je konsep dia. Untuk kau terang, untuk kau gelap, untuk kau color, untuk kau apa. Tapi dia pakai brush. Alright. So, kalau nak delete, kau tekan ni. And kau delete je. Okay, next. Basic. Basic ni lah yang kau untuk kau fixkan gambar kepada. Macam mana gambar tu sepatutnya yang kau nak. Maknanya tanpa color, semua nampak neutral lah uh, right. Sebab bila kau shoot raw Dia akan jadi macam flat sikit kan So kau nak dapat efek yang macam Ada kontras sikit Yang terang sikit ke Yang tak flat sangat So kau ubah benda tu dekat basic Okay Kalau kau nak jadikan dia black and white Kau cuma tekan Ni je Dia jadi black and white Tapi aku adjust color dululah eh Okay, ini ialah temperature. So, kalau kau tengok gambar ni, uh, dia punya white balance, aku rasa dah betul lah. Tapi kalau tak betul, kau boleh manually adjust macam ni. Ni untuk temperature, kalau macam biru, kau nak kuning kan ke? Dia macam, kalau kau kalau kau shoot raw, dia sama je macam kau adjust temperature dekat kamera. And ni tin sebab ada certain camera yang macam purple sangat. Then, kau boleh tambahkan hijau sikit. Ada certain camera macam Sony, dia macam hijau sangat So kau boleh tambahkan purple sikit uh, Melainkan macam Nikon Nikon dah perfect lah kalau ni <laughs> Alright Okay. Uh, lepas, lepas tu uh, walaupun dia tempting untuk kau macam Eh nak gambar tu jadi macam biru sikit lah Nak gambar tu jadi macam purple sikit lah uh, Purplish ke apa benda ke Tapi uh, dekat sini bukan tempat untuk kau adjust benda-benda macam tu Ini untuk kau betulkan je Sebab first step ialah kau kena fix gambar tu dulu So cara paling mudah nak betulkan temperature Kau pakai uh, selector ni And click je kat neutral target Yang warna putih uh, Macam hijau pula And dia akan fix lah Dia akan betul Alright so ni yang betul lah Tapi kadang-kadang aku macam pakai mata aku je So mungkin macam ni ikut bagi aku Alright and then um, Selalunya aku akan crop Ini untuk crop Sebab ada muka orang Muka fotografer lain kat sini Okay. So bagi aku ni temperature dia dah betul. Maknanya dia punya white balance dah betul lah. So aku dah tak tak kacau sangat ada ah, punya white balance. And then exposure. Um, so kalau aku nak terangkan. Ini untuk terangkan gambar ke untuk gelapkan ni exposure. Ini simple lah exposure. Naikkan keseluruhan um, brightness of the gambar tu. And ni contrast keseluruhan highlight dengan shadow. Kau nak naikkan ke? Kau nak naikkan highlight? Kau nak naikkan shadow? Kau turunkan dia jadi macam ni. Highlight ialah bahagian yang terang dalam uh, gambar tu Contohnya macam KV Macam kalau kau tengok KV ni Kalau aku naikkan highlight Dia akan Kalau aku naikkan highlight Dia akan jadi terang lah And then Kalau shadow Shadow ialah bahagian yang gelap So aku nak buat dia macam ni lah Okay white ialah white point um, White point ni Kalau aku naikkan Dia akan jadi lagi terang lah So maknanya kalau aku naikkan white point sampai sini dan bila aku naikkan highlight dia akan jadi lagi terang lah sebab white point dia dah dan dah, lagi tinggi. So contohnya aku buat macam ni. So black ialah black point maknanya bahagian yang paling gelap sekali dalam gambar tu. So contohnya aku buat macam ni. So aku rasa ni dah okey dah. Dan aku adjust lebih kurang lah. Okay. Um, texture dengan clarity ni adalah untuk kau sharpenkan gambar. So kalau gambar kau macam blur sebab lens ataupun sebab kamera. So kau pakai texture ni lah. Alright, texture dengan clarity Dan kalau dehaze Dehaze ni, kalau gambar kau macam hazy Macam dia Macam mana nak cakap hazy eh Macam ada, macam ada benda kat depan lens kau So, bila kau naikkan dehaze ni Dia macam lagi tambahkan kontras Tapi bukan macam kontras Dia macam, contoh lah eh? aku, dihaze, aku buang So, dia jadi macam ni So, kalau aku naikkan, dia jadi macam ni lah Lebih kurang lah. Okay, vibrance dengan saturation dia macam lebih kurang sama tapi saturate dia adalah untuk naikkan color intensity untuk keseluruhan gambar. Vibrance dengan saturation ni tapi kalau aku naikkan saturation ni, dia punya skin tone dia akan jadi macam burn sikit. Dan kalau aku naikkan vibrance sampai habis, dia still intenskan lagi semua color tapi dia tak dia tak macam saturation yang kacau skin tone sangat. So aku lagi suka naikkan vibrance. Sikit lah. Jangan banyak sangat. Nanti nampak pelik. Okay. Tone curve pula. Okay. Ni kita tutup dulu lah. Supaya tak tak serabut. Alright. Alright. Kemudian ialah tone curve. Tone curve. Dia sama je macam histogram lebih kurang. Tapi yang sebelah sini ialah dia punya white point. Sini highlight. Sini exposure. Sini shadow. Sini black. So kalau aku naikkan dia punya Kalau aku tarik ni ke atas Dia basically dia macam naikkan keseluruhan exposure gambar tu So kalau aku turunkan Kau double click untuk ratakan balik lah So kalau kau nak dia macam effect if, if, <coughs> if Kalau kau nak dia macam effect made Macam tu kau naikkan benda ni Ah ha, Kau turunkan ni sikit So dia nampak macam made sikit lah Okay daripada tone curve ni sampai ke bawah ni Ialah Um, untuk kau tambah color kau nak adjust daripada apa yang sepatutnya kan first tadi ialah fix so ni ialah untuk kau adjust benda-benda lain tu so kalau kau nak tambah uh, Kontras lagi lebih ke apa benda ke so semua dekat sini alright so aku rasa macam ni je dah dah okey dah untuk sangat ni okey alright ni okey kot Okey, bawah ni ialah HSL. HSL ni maksud dia hue, saturation, uh, luminance. Hue adalah color untuk certain color yang kau pilih. So contohnya kalau kau nak pilih color a uh, color green ni, ni hijau belakang ni kau nak tukar color dia, kau boleh naik ke atas dia dia jadi color lain dan bila ke bawah dia akan tukar hue color gambar tu lah. Eh uh, dia akan tukar hue color tu lah. So kalau kau nak cancel kau double click je kat sini. Uh, saturation untuk berapa intensity color tu. So contohnya macam kalau hijau lagi. kalau aku tarik ke bawah, dia akan jadi macam black white. and white. Ni kalau aku naik atas dia akan jadi macam hijau gelap gila lah, hijau terang sangatlah. Luminance ialah brightness of the color. So kalau aku tekan kat sini aku naikkan mana-mana uh, yang warna hijau dia akan Uh, jadi lagi terang. Okey. Bila aku tekan ni dan bila aku sorry, bila aku tekan ni dan bila aku klik kat sini bukannya maksudnya dekat area ni je punya gambar akan berubah tau. Dia akan berubah untuk keseluruhan color hijau. Maknanya engkau cuma pilih color je tapi uh, keseluruhan color hijau yang ada kononnya orang ni pakai hijau kat ni hijau semua akan berubah. So kalau aku naik kan macam kau tengok uh, hijau yang dekat sini pun akan berubah agak. Dia akan effect keseluruhan kali hijau Biasanya aku guna HSL ni Untuk um, Edit skin tone So kalau edit skin tone uh, Dekat sini Dekat orange ni So jom kita tengok Skin tone dia So kalau aku adjust saturation Skin tone dia jadi macam Tak terang sangat So mungkin macam ni Okay Ni Color dia jadi macam hijau sangat So Aku adjust luminance lah kan? Contoh jadi putih sikit Jadi Lagi cerah dia jadi cerah sikit so yep uh, ha, macam sikit-sikit je dah cukup dah ok uh, kalau kau pakai Lightroom 10 uh, dia ada option baru dia ada bukan option dia ada feature baru iaitu untuk color grading color grading ni aku tak habis explore lagi sebab dia baru untuk Lightroom 10 uh, dulu dia panggil split toning sekarang dia panggil color grading so split toning dah tak ada kat dalam ni Alright, ah uh, mid tone ni untuk kau adjust color mid tone. Okay. Dia ada shadow, dia ada mid tone, dia ada highlight. So, bila kau adjust color dekat mid tone, dia akan adjust macam basically macam keseluruhan gambar tu. Aku tak adjust mid tone sebab aku tak berapa nak kerti. So, kau boleh adjust shadow, kau boleh adjust highlight. So, contohnya, kalau kau adjust shadow dia jadi warna merah contohnya. So, mana bahagian yang shadow dia akan jadi warna merah. Dan contohnya kau adjust highlight ke warna biru lah contohnya. Tengok kau, kau teruk ni. Uh, dia akan adjust highlight semua jadi warna biru. So, macam kau tengok sekarang ni. Uh, shadow kat sini warna merah. Uh, dekat sini highlight. Dia jadi warna macam biru-biru sikit ni. Alright. So, aku cancel lah. Okey. Uh, blending ni untuk kau blendkan antara semua kala-kala tu. So contohnya macam uh, ni shadow, ni highlight. So kalau kau kalau kau blendingkan dia akan jadi macam dia macam lebih kurang ah. So kalau uh, kau tak tekan blending dia jadi macam nampak uh, gap dia. So contohnya eh kita buat bagi sekalian lah. ni merah, ni biru. Bila aku naikkan blending Uh, dia punya Antara highlight dengan shadow ni Dia akan macam lebih kurang Dan kalau aku kurangkan Dia akan nampak macam Betul-betul ada line lah Alright Dan balance ni pula uh, Kau nak lebih dia Kepada colour apa So contohnya Kalau aku ke kanan macam ni Dia akan lebih kepada colour Macam hijau ni Dan kalau aku macam ni Dia akan lebihkan kepada colour merah lah. So tengok oh, Kau suka colour yang macam ni Kau nak colour merah banyak ke Kau nak colour biru banyak ke So tu pula dengan kau Alright Macam ni nak cancel ni lah Alright. So macam tu itu pasal color grading. Uh, aku tak habis tadi lagi pasal color grading tapi konsep dia macam tu. Dan kalau aku belajar lebih lagi pasal color grading ni aku akan cuba buat satu video pasal color grading saja. Alright, itu semua pasal color. Maknanya tadi kau start dengan kau dah fix gambar tu ikut macam ni yang kau nak and then kau dah adjust color and dia punya contrast semua kau dah adjust and then kemudian Uh, finishing Finishing ni maksudnya macam kau nak adjust Dia punya sharpness Ataupun kau nak adjust dia punya uh, Vignette Kau nak tambah green Okay tu semua dekat uh, Panel yang bawah-bawah ni So uh, oh Even kau nak adjust dia punya Macam kau, kalau kau shoot architecture Kau nak adjust dia punya line Supaya dia nampak macam 90 degrees So dekat sini Yang kau boleh adjust lah So, contohnya aku klik transform sekarang ni. Oh, sabar. Belum lagi. Sebenarnya kita kena kat detail. Alright. Um, dekat detail ni ialah untuk kalau kau nak tambah sharpening. So, macam aku. Aku suka kalau aku mask dulu. Mask ni kau tekan alternate. And kau tarik macam ni. So, maknanya dia akan sharpkan dekat yang warna putih-putih ni je. Alright. So, kau tekan ni. Lepas tu kau tekan ni. Dia... Dia akan sharp bahagian tu je uh, Aku tak sharp pakai eh, Lightroom Aku suka sharp Aku suka pakai unsharp mask dekat um, Photoshop Itu pun kalau untuk aku upload gambar Kalau tak aku tak pakai pun So, kalau kau nak zoom, kau boleh tengok dekat sini. Okay, lepas tu ni noise. Ni untuk noise reduction. Noise reduction ni kalau gambar kau macam banyak sangat noise sebab kau shoot ISO tinggi. Tapi aku tak suggest untuk pakai banyak sebab kalau tak, gambar kau akan jadi nampak soft. So, contohnya macam ni. Uh, contoh aku tarik sampai habis. Tengok, gambar dia jadi soft. Dia jadi macam pelik, jadi macam fake So, tak cantik. So, jangan pakai lah. Kalau nak pakai pun pakai sikit je. Alright. Uh, and then, lens correction. Uh, sebab bila kau shoot macam aku aku shoot 24mm untuk shot ni so dia akan ada distortion so kalau kau tekan enable ni dia akan betulkan distortion kau secara auto tengok dia detect ni semua melainkan kau shoot uh, lens manual atau lens lama dia tak dapat detect then kau kena kau kena manually adjust dekat sini tapi kalau tak baik kau pakai auto je senang alright dan kita tutup ini okey ni lens correction Eh, salah Ini ialah transform Transform ni yang aku cakap tadi Pasal ha, Kalau kau shoot architecture ke Apa benda ke Contohnya macam line belakang ni kan Kena macam sengat macam ni So, kalau kau nak adjust Kau boleh adjust macam ni lah So, dia jadi straight ha, Lepas tu kau kena crop lah Sebab kalau tak dia nampak putih Kat tepi-tepi ni So, kalau aku crop Dia jadi macam ni lah gambar So, dia macam Aku tak shoot tip macam ni Dia macam aku shoot ke depan macam ni Uh, tapi dia buatkan klien aku ni nampak badan dia lagi besar daripada yang sepatutnya. So, aku tak nak. Alright. And then... Kau boleh nak tambah grain. Uh, okay, ni untuk vignette. So, kau boleh nak buang vignette. Kau boleh buat ni tapi sikit. Kalau kau nak tambah vignette sebab kau suka vignette, then kau boleh tambah vignette. And then ni green, Kalau kau nak... Suka gambar yang ada green Kau boleh adjust green kat sini And Calibration ni um, So macam Dia untuk kau ubah hue uh, Dengan saturation Untuk setiap colour So contohnya macam uh, Kau nak ubah hijau ni punya saturation So kau Buat macam ni So dia akan Buang hijau tu punya saturation nah, Tapi dia tak banyak macam HSL Dia macam sikit je So sebenarnya um, Aku pun tak berapa tahu Apa salah ada calibration ni Tapi kadang-kadang aku adjust-adjust Dan adjust, aku suka Dan aku biarkan je Cerita betul lah Tertipu <laughs> Alright uh, Kalau kau nak tengok before after Kau boleh tekan Ni Alright Untuk before after So ni gambar after Ni gambar before yang sebelum kita edit tadi Alright and negative and then lepas tu bila kau dah siap edit contohnya kau macam nak gambar kau nak apa nama kau nak copy yang setting yang kau dah pakai kat sini copy yang kau edit yang edited sorry kau nak copy semua benda yang kau edit dan kau nak paste dekat gambar yang lain contohnya kau copy dia punya setting semua yang kat sini dia punya benda-benda tepi ni semua kau nak paste gambar ni kau tekan ni kau tekan shift kau tekan next gambar And kau simply tekan sync Dan bila kau tekan sync Dia akan keluar Apa benda yang kau nak sync Kau nak sync what balance Kau nak exposure Atau kau nak sync benda-benda lain uh, Kalau macam aku shoot group photo uh, Aku akan sync kan Maknanya bila aku dah dapat setting satu gambar group photo tu Aku akan sync kan Gambar yang first Sampai gambar habis Dia punya what balance exposure ni Aku check all je semua Senang Aku kecuali crop. Aku tak aku tak singkan crop. Uh, lepas tu aku kan daripada awal sampai habis. So, semua gambar tu akan dapat setting yang sama. Sebab bila aku shoot tu, aku tak ubah apa-apa. Aku tak ubah exposure. Aku tak ubah lighting. Aku tak ubah white balance. Aku stay kan je. So, senang kerja aku jadi lagi lagi cepat sikit tu yang aku suka pasal Lightroom. So, bila kau tekan sync, dia akan sync. So, dia akan copy setting yang sama. Dia akan copy ke next gambar. Okay, tapi next gambar ni macam Light, nah, dia punya lighting semua so dia jadi tak apa-apa nak sesuai sangat lah Alright uh, Okay, lepas tu bila kau dah siap edit semua Contohnya macam kau nak export uh, Kau pergi file, lepas tu kau tekan export And uh, macam aku cakap dia, aku suka dia gambar aku semua kat dalam satu folder yang sama So, katalog, uh, gambar edit, gambar raw semua dalam satu folder yang sama supaya aku senang nak um, backup nanti. So aku letak dalam satu folder, same folder as original photo ataupun kau boleh letak mana-mana specific folder yang kau nak. And aku suka letak dalam uh, sub folder. And aku letak quality sini 100, 300 and then aku tekan export then siap. Alright. So macam aku cakap awal tadi, aku akan bagi discount code kalau kau pakai a uh, kalau kau nak beli perwarna 15%, kau gunakan diskaun code YTPW15. So, kau akan dapat 15% diskaun bila kau check out nanti. Alright, um, tu saja untuk video kali ni pasal Lightroom. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya dekat ruangan komen. Okay, bye. Terima kasih.